Belum apa-apa lagi dah dapat lah. Dapat gigit dah. Dapat gigit lah. Ya. Okey. Syabas, syabas. Sudu. RM10 saja. Dia ada logo Larian, bawa saiz dan tempat betul luas. Luas boleh datang banyak orang. Selesa lah. Siapa nak pergi datang ke sini hari ini juga hari ini. Jom kita register. Stand apa? For female F. Oh, okey. Ke kategori? Ya. Oh, dia dapat apa? Big dengan strip. Oh, okey. Oh, okey, ini ada dengan baju je lah, baju okey. Female kan? Oh, 65 kilo pun ada ni juga. Untuk keluar dia punya slip pula. Okay, terima kasih.